Hey yo, what up guys, welcome back to another video. So hari ni saya nak review Samuel Eto. Saya nak pakai team Barcelona dekat match day. Let's go. Okay, jadi kita main match day. Match day hari ni, korang siapa yang belum dapat itu, saya doakan korang dapat hari ni guna coin match day. Saya jarang gila pakai team lain sebab saya ada banyak player MU. So saya pakai MU je. Kali ni kita pakai Barcelona, FC Barcelona. Dia dekat group. Oh, dekat away. Okay, kita pakai Barcelona. Let's go. Sebelum tu saya nak tukar team dululah. Kita bagi match day punya team. Saya pakai 4-3-1-2 formation yang saya selalu pakai. Y Grimaud. Manager ni dah tak ada dah, Zidane yang time Real Madrid lama punya. Okay, kita buat auto pick 43.1. Okay, banyak agak. Ronaldinho main situ. Okay, Ito main kat sini. Kita ada Neymar, Cruyff. Kita main Messi CF. Cruyff kita bagi main tengah sini. Saya memang favourite gila pakai Cruyff. Ronaldinho main CMF. Okay, dia letak situ. Lagi nombor. Saya tak suka kalau nombor tu bukan player tu pakai. Okay, Puyol 5, Davis 19. Okay, Iniesta 8. Kenapa Messi nombor 4, Messi nombor 10? Ronaldinho pakai nombor, dia pernah pakai nombor ni kan, 80 kan. So saya bagi dia nombor 80. Alright, itu nombor 9. Ngam. Cruyff kita bagi nombor Cruyff, saya letak 17 lah. In match position, kita bagi Messi, Beckenbauer, Messi. Kita bagi Ito tanduk. Oi, teruknya 83. Harap dia boleh tanduk lah kan. Kita bagi Cruyff. Cruyff tinggi, so dia boleh tanduk. Kita letak Puyol. Cantik. Alamak, ingat server dah elok, still tak elok lagi. 2 hari dia ni macam ni. Semalam dengan hari ni. Maintenance bukan main lama sampai pukul 5. Tapi server pun Konami tak boleh betulkan. Asal eh, nak masuk tadi dah banyak kali retry lah. Nak main dalam ni pun kena jam lagi. Ayo. Dengan lagnya, dengan apa je tadi, 2 kali dah saya kalah ni. Nampak? Dari 1366 turun 1344. Konami. Okay, checking connection status. Updating data, let's go. Kita jumpa Manchester United. Ryan ganteng eh. Okay, dia pakai ni. Ini campur-campur. Saya tak nak pakai ni. Ohan, kita pakai Casillas. Hai, benda ni pun kemain lama lagi nak tunggu sebelum masuk game. Hai, game rosak. Bilalah server nak betul. Takkanlah nak tunggu eFootball 2022 baru Konami nak betulkan benda ni. Teruklah Konami. Saya nak main pun terus tak ada mood tau. Mood lari. Baru dah buat masuk. Dah tak ada mood lah nak main. Ai, dengan lag dia, harap ni okey sikit. Belum apa-apa dah. Dah pause pula. Messi. Cruyff. Nice Ito. Let's go. 1-0 daripada Ito. Keeper dia dah tepis pun still goal eh. Gol yang pertama daripada Ito. Terus dia keluar game. Tengok, mamak tepi ni pun jalan relax eh. Tak ada jam. Main game ni jam teruk. Saya rasa kalau FIFA dia punya gameplay macam Konami, macam PES ni, gentle, ramai. Dah ramai player PES yang akan delete PES, dia akan main FIFA. Cuma FIFA tak best gameplay dia, tu je. PES the best. You win. Free win, naik balik rating. Nice. Nak review player pun saya yang kena mental. Bukan kena mental dengan opponent, kena mental dengan Konami sendiri. Kita jumpa Barcelona. Bilo 1, 2, 3, 4.
Watching the data Manchester. Sebagai itu 1-2-1-2-1-2-1-2 let's go itu long range shooting nasib baik tak gol. Boleh je bagi gol tapi saya saja nak long range shooting. Romario kena tahan belak kaki dia. Cantik Romario dapat itu. Kali bagi boom terus gol. Berapa orang tahan dia tu? Ha, 3 orang tahan dia terus shoot. Macam biasa traffic jam lagi. Mungkin saya akan buat lagi 2 game untuk itu. Lepas tu kita main next content punya lah. Sebab tengok main pun tak puas tau. Traffic jam, lepas tu nak tunggu lama gila. Yeah, checking connection status. Lepedoplayan 1216 Manchester United. Adakah dia pakai full Manchester? Okay, full Manchester. 5 defend eh. Come on lah itu. Takkan tak boleh kot 5 defend. Let's go itu. Itu shoot. Cantik lah itu. Itu dan lagi itu. Okay, Peter check saya. Terbang. Wuih, Cavani punya shooting. Mantap gak? Cantik itu. Dia datang macam tu je. Oi, Maguire. Dia tolak Messi. Sabar je Maguire. Kita bagi Messi tackle je lagi. Itu, tanduk itu. Itu. Oi. Kena Neymar situ. Itu, let's go itu. Let's go itu. Let's go itu. Cantik 2 gol daripada itu. Hai Rashford. Jangan bagi gol. Nasib baik. Keeper saya tu. Peter Cech. The best keeper. Nice. Let's go. Neymar flip-flap. Nice. Nak go pakai Neymar pula. Curl Neymar. Hai. Kena Maguire. Oi. Free goal. Cavani punya shooting kan main. Itu. Let's go itu.
Itu assist pun boleh. Romario long range shooting. Aduh, Alisson dia. Okay, corner. Saya try bagi go itu. Puyol pun Puyol lah. Puyol pergi tackle. Bagus Puyol. Kena Maguire ke tu? Nombor 5 Maguire. Finally kita dapat tackle juga. Tak apa. Dia bantai Messi. Kita karma dia balik. 2-1. Ito. Semua gol pakai Ito. Goal first. Saya suka gila Ronaldinho punya passing. Korang tengok eh. Ha. Tepat. Ito pula shooting. Terus. Tak pakai weak foot. Pakai kaki betul dia. Kaki betul lah. Kaki kanan dia. Tengok eh. Tapi Ronaldinho passing style habis terus. Tak larat saya nak main dah. Saya suka Ronaldinho passing. Tengok tu. Ui, lawa, lawa. Terus shoot. Kena tiang, masuk gol. Tengok eh, Ronaldinho. Pop. Cantik. Nasib baik itu punya finishing ni nice. Kena tiang dulu, baru masuk dalam. Hey, tak bergerak pun tak gol. Match ending. Menang dah. Menang free. Naik balik rating saya. Okay, saya penat nak tunggu match tu. So video saya sampai sini je. So kalau korang suka saya punya video, korang boleh like and share. Kita jumpa untuk next content. Bye bye.